KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM bersama saya hos anda kali ini Nisa Ki. Hari ini Nisa teruja berada di set Mahir kerana ada pelbagai barang-barang uh, atau peralatan yang ada di hadapan kita ni dan ini berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Tetapi sebelum tu kan semua penonton, Nisa ingatkan semua agar kekal menjaga SOP di mana saja anda berada kerana kita takut melihat nombor-nombor kes-kes yang sedang meningkat naik dan kita inginkan menjaga diri sendiri, menjaga keluarga kita dan orang sekeliling kita. Jangan lupa untuk pakai pelitup muka di tempat awam. Menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun. Serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baiklah semua penonton hari ini kita akan belajar berkenaan dengan kemahiran saintifik di bawah subjek fizik. Agak-agaknya kan siapa guru yang akan bersama-sama dengan kita. Apa eksperimen yang akan kita lakukan dan apakah topik yang akan kita bincangkan pada hari ini. Tanpa membuang masa, jom kita tonton

Jom semua kita persilakan Cikgu Afandi dari SMK Datuan Kuala Lumpur. Apa khabar? Cikgu Assalamualaikum. Okay, hey, Alhamdulillah. Alhamdulillah. ni cikgu perasaan hari ini? Sihat? Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah dan begitu teruja rasanya ya. untuk bersama-sama dengan pelajar yang memang ada masalah dari segi kehadiran ke sekolah dan sebagainya. Ya, betul dan kita hmm. mengharapkan apa yang kita akan kongsikan hmm. pada hari ini dapat membantu dan memberikan input kepada semua penonton dan murid-murid di seluruh Malaysia khususnya. Baiklah hari ini cikgu. Ya, ya, saya teruja dan tertarik sangat-sangat dengan apa yang ada hmm. di hadapan kita ni. Mungkin cikgu boleh kongsikan serba sedikit kenapa ada burung gagak dekat atas tu cikgu. Baik, eh uh, jika semua boleh perhatikan di mm -hmm. sini, kita ada dua ekor burung, Baik. sepasang eh, sepasang kat sini. Kalau boleh diperhatikan di sini, satu ekor burung ni, ya, dia berada di atas satu kabel sahaja. Satu wayar. Ya, saya nampak dan. kakinya kedua-dua di atas satu kabel sahaja. Ya, dan eh okay. uh, nisa tahu tak kenapa burung itu tidak terkena arus elektrik? Hmm, saya rasa sebab ada rintangan pada kaki burung betul tak cikgu? Ah, betul. Pernah belajar. Pernahlah juga dulu. Bolehlah cikgu. Baik, baik. So itu sebenarnya, hmm. itu sebenarnya yang berlaku yeah. sebab uh, burung itu sendiri ada rintangan pada kaki dia. Oh, jadi ada baik. arus elektrik, ni high voltage eh? Yeah. voltage yang agak tinggi walaupun dia lalu tetapi arus elektrik itu tidak lalu ke dalam badan burung. Oh. Ha, jadi sebab itu dia selamat. Kita boleh nampak burung-burung yang hinggap yang hinggap di atas apa tu yang hinggap di atas kabel mm -hmm. tetapi dia tidak terkena kejutan elektrik. Ya, ha. saya tertarik dengan penjelasan cikgu mengenai analogi berkenaan dengan burung yang hinggap di apa wayar yang bervoltan tinggi tapi sebelum tu kita nak tunjukkan pada semua kita sudah pun berada di dalam jarak penjarakan, penjarakan fizikal yang selamat hmm. melebihi 1 meter dan saya nak jemput cikgu hmm. untuk sama-sama kita buka apa muka terlebih dahulu. Okay. Ha, kemudian kita simpan di dalam bekas yang selamat dan bersih seperti poket plastik seperti ini. Jangan letak mata rata Pelitup muka kita kalau dah kotor boleh pakai yang baharu dan saya ingin persilakan juga cikgu untuk uh, kita sanitasi tangan kita sebelum uh -huh. kita mulakan apa-apa aktiviti ataupun kita melakukan eksperimen sebab ada banyak ni barang-barang yang ada di atas meja ni saya pun tak sabar okey baiklah ha, saya persilakan cikgu dahulu okey okey ini kemestian sekarang. Ya, betul. Ini adalah norma hmm. baru kita di mana kita mengamalkan penjarakan fizikal hmm. dan juga sanitasi tangan kita. Kalau ada sabun dan air lebih baik kita cuci tangan bersih-bersih. Uh -huh. Baiklah cikgu. Betul. Tadi cikgu dah jelaskan hmm. berkenaan dengan dua ekor burung gagak yang hinggap di atas uh, dawai ataupun wayar hmm. bervoltan tinggi tetapi tidak, tidak ada apa-apa yang berlaku pada burung tersebut. Yeah. Jadi sebenarnya adakah ini berkaitan dengan topik kita pada hari ini? Sebelum tu. Yeah. Sebelum tu, Nisa. Yeah, kita ada seekor burung lagi. Ya. Yeah. <laughs> uh -huh. Kalau kita perhatikan, kan di sini. Okay. Seekor burung lagi ni, dia satu kaki dia hinggap di atas satu kabel. Baik. Satu kaki lagi di kabel yang lain. Baik. Agak-agak oh, apa yang akan berlaku pada dia? Hmm, kalau yang dua-dua kaki tu dia hidup, adakah burung gagak yang satu lagi tu tak selamat? Masya-Allah. Masya-Allah. <laughs> takut saya cikgu. Kemungkinan besar eh. Kemungkinan yeah. besar dia akan terkena kejutan elektrik hmm. kerana dia telah berada di tempat yang berbeza dari segi beza keupayaannya maka Baik. pada keadaan itu ia akan berlaku Lita pintas dan burung itu akan arus letik akan lalu ke ke dalam badan dia dan dia mungkin akan maut. Naamuz billah yeah. mizali. Okey. Jadi topik kita pada hari ini adalah hmm. ha itu yang saya ingin jelaskan pada yeah. hari ini. Topik kita hari ini ialah berkenaan dengan rintangan dawai. Rintangan ha. dawai. Jadi yeah. itu sebabnya cikgu ya kenapa mm -hmm. kita ada pelbagai peralatan dan radas yang ada di hadapan kita ni terasa mm -hmm. macam kita masuk uh, kembali ke apa makmal sekolah cikgu? Ah, memang sebenarnya yeah. memang radas ni semua saya bawa daripada sekolah mm -hmm. dengan kebenaran pihak pengetualah. Yeah. Okey. Dan ini barangan ataupun alat-alat ah, radas yang tidak asing lagi mm -hmm. bagi Betul. kami di sekolah memang ah, sentiasa menggunakan alat-alat radas ini. Mm -hmm. ah, sebab itu dia kadang-kadang dia kena jaga baik sebab dia sensitif. Ya kalau betul. jatuh pun boleh rosak betul? itu saya akan beri penekanan kepada pelajar-pelajar. Ya okay. saya teringat lagi cikgu kalau masa di di sekolah kita masuk ke makmal cikgu akan menekankan kalau kita menggunakan produk-produk hmm. uh, bahan-bahan -produk yang ada di makmal gunalah dengan berhati-hati. Ya, ya jangan hmm. bergurau. Ya jangan bergurau-gurau mengusik musik cuit-mecuit jangan melakukan itu dalam makmal tapi sekarang ini dah uh, dan kata orang kata apa, dalam musim pandemik ni hmm. kita tak bolehlah nak dekat-dekat nak cuik tu tak bolehlah. kita kena menjaga penjarakan fizikal di mana saja kita berada dan di sini akan ada beberapa eksperimen yang akan kita jalankan sepanjang episod ini jadi murid-murid di rumah haruslah bersedia kalau buku teks dia di bab berapa cikgu ini bab uh, bab tiga. Bab tiga. Okay, muka surat. Nanti saya akan beritahu muka surat berapa. Muka surat berapa. Jadi, mana. Ya, ha. kita nak rakan-rakan kita di rumah kekal bersedia. Uh, sediakan pen dan kertas untuk mengambil nota hmm. dan sebagainya. Saya dilihat di sinilah contoh Cikgu. Ya, salah satu uh, peralatan ataupun uh, yang biasa kita lihat di makmal sekolah. Okay, uh, macam saya dulu adalah ambil fizik. Kalau rakan-rakan yang mengambil fizik mesti masih ingat. Uh, kita ni uh, topik tingkatan berapa, cikgu? Tingkatan lima. Fizik tingkatan, tingkatan, lima. tingkatan lima. Jadi ini adalah ulang kaji untuk uh, para pelajar tingkatan lima memandangkan tak lama lagi dah nak SPM, hmm. kan? Kita pun tak tahu macam mana. Saya rasa kita pun tak sabar nak memulakan eksperimen. Tetapi sebelum itu, kita akan berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. Kembali menonton mahir di didik TV KPM bersama saya Nisa Cikgu Afandi dari SMK Dato' On Kuala Lumpur dan cikgu tadi cikgu ada sebutkan topik kita hari ini adalah rintangan dawai. Cikgu sebenarnya apa tu rintangan cikgu? Okey, uh, rintangan ni sebenarnya hmm. adalah berkaitan dengan berapa banyak ataupun ukuran kesukaran sesuatu arus elektrik itu melalui satu konduktor. Jadi kalau sesuatu konduktor itu seperti dawai mempunyai konduktor yang mempunyai banyak rintangan Maka arus yang lalu dalam konduktor tersebut akan berkurang ataupun kecil. Itulah sedikit berkenaan dengan rintangan ya. tersebut. Jadi uh, untuk mendalami, untuk memahamkan lagi para pelajar hmm. bagaimana konsep rintangan tersebut, saya bawa. Uh, beberapa analogi yang pertama sekali itu berkenaan dengan uh, kita bayangkan sebuah jalan raya yang besar yeah, yang mempunyai banyak kereta mm. okay, kereta yang lalu-lalu kemudian di depan sana tiba-tiba ada roadblock ya yeah. uh, sekarang ha -ha. ini popular kan ya yeah, betul <laughs> okay. ha tengah kereta yeah. tiba up, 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 tahan ha, ha. yang yeah, menghalang menghalang laluan tadi yeah. jadi apabila melalui uh, roadblock tadi Maka dia akan uh, berlaku uh, kesesakan. Betul cikgu. Jadi uh, kereta yang melepasi daripada laluan tadi, mm. roblok tadi akan berkurang. Betul. Okay, so itulah yang digambarkan sebagai analoginya bagaimana mm. uh, sesuatu rintangan itu berfungsi. Baik. Dan uh, di depan ini juga saya membawa satu lagi analogi yang saya namakan sebagai uh, analogi pipe lah, yeah. pipe, eh? pipe. So kita ada dua pipe. Baik. Satu pipe yang berwarna putih. Putih. Satu pipe lagi yang berwarna yang berwarna hitam. Warna hitam. Mm -hmm. okay, yang berwarna putih ni memang kita bayangkan satu konduktor yang memang tidak ada rintangan. Ya, cikgu. Ha, tidak ada rintangan. Kalau kita sebut konduktor uh, itu adalah super konduktor. Super konduktor. Ha, so, super konduktor. Logam mm -hmm. pun sebenarnya ada yang oh. yang uh, mempunyai rintangan yang kecil. Tahu tak Baik. apa? Apa dia, cikgu? Ha, emas. Oh, ha, ya. Kalau kita boleh Betul? buat emas wiring kita semua buat oh. emas memang tak ada rintangan sangat bagus sebenarnya tapi yeah. mahal lah. ya okay. yeah, mahal sangat okay. cikgu jadi dekat sini kita bayangkan ini adalah satu bahan superkonduktor mm -hmm. material bahan dia superkonduktor yang uh, tidak ada apa rintangan yeah. yang satu lagi ni mempunyai rintangan yang mm -hmm. kita analogikan so sekarang ni saya nak uh, nisa cuba okey cuba letakkan mm -hmm. kedua-dua tadi kedua-dua dengan Uh, guli itu. Baik, kita okay. ada 10, 10 biji guli yeah. di dalam setiap bekas, saya akan cuba. Ah, kita kejap, kejap. Oh, okay. Okay, oh. kita bayangkan uh, guli tu, mm -hmm. guli tu mewakili arus elektrik. Ha, jadi kita bayangkan kalau satu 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 beaker tu yeah. ada 10 ampere, mm -hmm. satu beaker lagi ada 10 ampere dan akan melalui dalam konduktor yang berbeza. Yeah. Dari segi uh, dia punya uh, rintangan dia. Yeah, Okey, cuba kita tengok saya macam cuba, mana. Ya. Saya pelan-pelan -lah, takut melantun yeah, takut pula melantun. nanti cikgu. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim kalau yang tak ada rintangan dia bagaimana oh dia lancar okey baik okay. kalau yang ada rintangan pula Bismillahirrahmanirrahim oh ha okey so ini okay. yang digambarkan ni eh. kalau kita perhatikan dalam uh, pipe yang putih ni yang tidak mm -hmm. ada rintangan tadi 10 biji guli yang kita lepaskan 10 yang jatuh ya yeah. okey so masuk di sini tidak ada rintangan mm -hmm. ha, itu nak digambarkan saiz sama saiz dia sama baik. dari segi uh, ketebalan ataupun tebal apa lebar panjang kabel dia. Kabel itu ya, adalah sama. Panjang dia pun sama. Uh -huh. Cuma yang beza dia adalah material dia, bahan dia. Jadi yang ini kalau kita perhatikan ada enam. So yeah. kita bayangkan kalau ada 10 ampere arus elektrik yang melalui uh -huh. kabel ini, cuma 6 ampere saja yang lepas. Oh, jadi yeah. agak-agaknya yang tak lepas tu buat apa? Dia jadi dia, pergi mana? dia jadi tenaga lain cikgu. Betul. Uh -huh. Pandai oke okay, yang yang selebihnya itu akan bertukar menjadi tenaga lain daripada mm. tenaga elektrik kemungkinan yang paling besar sekali menjadi tenaga haba, haba. Yeah. ha menjadi tenaga haba ha, contohnya kita nak panaskan air nak masak mm. nasi dan sebagainya itu sebenarnya kita menggunakan tenaga haba yang telah ditukarkan daripada tenaga elektrik okey hari ini kita bukan nak fokus pada itu sebenarnya yeah, ha, kita nak fokus pada kemahiran mm -hmm. untuk kita mengendalikan uh, apparatus ataupun alat radas yang memang telah diletakkan di sini. Ya, Okey cikgu. Baik saya persilakan cikgu ke sini. Saya akan ke depan ah, okay. untuk membantu cikgu. Okey. Jom semua para penonton, apa agaknya eksperimen yang akan cikgu Afandi... lakukan bersama-sama dengan kita pada hari ini cikgu? Okey, saya harap semua pelajar dah bersedia. Mm -hmm. uh, kalau dah bersedia, saya harap uh, semua pelajar boleh bersedia dengan buku teks, alat tulis yeah. uh, untuk buat catatan. Okey, boleh buka buku teks masing-masing muka surat 100, muka eksperimen 3.1. Okey, okay, baik. Okey, kita nak uji Apakah hubungan di antara arus dengan beza keupayaan mm -hmm. yang mana daripada hubungan kedua-dua itu nanti kita akan dapat tentukan rintangan dawai yang kita gunakan. Okey, apa yang kita perlu yang ada di sini ialah yang pertama sekali kita ada Uh, yang pertama sekali sudah pastilah kita ada sumber tenaga lah. Kita yeah. ada sel uh, kering kita cell panggil. Kering, oh, Sel yeah. kering. Dalam istilah sekolah kita panggil sel kering. Sel kering. <laughs> okay. Maklumlah cikgu saya dah lama tinggal sekolah. Kena okay. nak balik. Faham, faham. faham. Okey, lepas tu kita ada ini, Swiss. <laughs> ah, yeah. Kita ada Swiss, dia ada on-off sajalah mm -hmm. yang kita gunakan di sekolah. ya. Lepas tu kita ada, nanti arus elektrik tu akan masuk melalui kita panggil ini ialah m emitter. Mm -hmm. Okay, emitter dia ada pelbagai perbagai uh, spek dia lah. Yeah. Contoh yang saya bawa ni emitter daripada 0 hingga 1 ampere. Mm -hmm. Bermaksud dia ada spesifikasi yang kita kena tentukan sebelum kita buat eksperimen. Baik. Ah ha, mm. sebab apa sebab untuk pastikan eksperimen ini kita ini tepat, ya. Yeah? Mm -hmm. Baik. Lepas tu dia akan lalu ke dalam. Dawai, ni. dawai. Dawai ni kita gunakan ialah dawai Konstantin. Constantan constantan wayar. Mm -hmm. Okey dawai Konstantin ni dia ada rintangan yang tertentu. Ya. Yeah. Ha okey ada rintangan tertentu. And then untuk menguji berapa beza keupayaan yang kita setkan pada dawai Konstantin ni, mm -hmm. kita uji ataupun kita ukur dengan menggunakan voltmeter. Voltmeter. Voltmeter pun sama macam emitter juga. Ya. Yeah. Ha okay. dia dia ada spek dia mm -hmm. yang kita tak boleh uh, over lah. Yeah. Tak boleh over sebab apa? Sebab dia sensitif kalau over nanti dirosak. Ya. Ah okey. Benda-benda ni bukan murahlah. Bagi kami di sekolah memang mahal. Kalau kita yang melakukan eksperimen ataupun aktiviti sekolah pun takut-takut nak mengendalikan apa peralatan ni semua takut rosak nanti kita pula yang kena. Bagus, ada yang takut, tapi ada juga yang terlalu berani. terlalu berani. Terlalu berani. Kita suruh buat lain, dia buat lain. Itu kita tak eh. Baik, sama-balik. Yang ini kita ada, kemudian ini untuk menguji ataupun mengukur beza keupayaan yang merentasi dawai ini. Baik. Okay, sekarang hmm. ni saya guna dawanya ada panjang macam inilah. Kemudian kita ada ah ha, ini yang penting juga bukan semua pelajar pernah guna benda ni. Yeah. Ini kita panggil rheostat. Rheostat. Okey dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu dia sama saja hmm. rheostat. Rheostat ada tiga uh, terminal. Ada hmm. tiga terminal. Satu, dua, tiga. Jadi ini pun kena pastikan sambungan dia mesti betul. Ah ha, ini kemahiran kan? Yeah, kemahiran. Betul, Jadi kalau tak tak uh, tak betul sambungan, maka fungsi rheostat ini tidak dapat digunakan sebaiknya. Baru nak tanya cikgu ah. kalau agak-agak salah sambung tak kan? berfungsi. Ha, tak berfungsi. Contohnya fungsi. kalau saya sambung yeah. sambung uh, terminal A dengan terminal B. Yeah. So dia tidak ada fungsi dari segi uh, pemboleh ubah itu. Oh, baik. Uh, fungsi uh, untuk rheostat ni sebenarnya untuk mengawal arus yang mengalir. Mm -hmm. Maknanya kalau dia boleh uh, adjustable lah, dia yeah. punya resistance mm -hmm. dia tu adjustable. Kita boleh setkan berapa kita nak benarkan arus yang mengalir. Baik. Jadi dekat mm. sini uh, itu fungsi rheostat lah. Dan rheostat ni juga ada ada spek dia ada spek dia kat sini okay. ha, Contohnya kat sini maksimum dia m dia boleh baca sampai 2.8 saja dibenarkan yeah. mungkin kalau lebih tu ada masalahlah lah. yeah. okey kemudian okey selepas kita dah set uh, satu uh, radas seperti ini mm -hmm. kita ikut pula step yang kedua okey step yang kedua saya akan ubah saya akan ubah uh, arus ni kepada 0.1 okay. ampere Okey. Okey, jadi tu minta tolong, minta yeah, tolong Ya boleh, Cikgu, boleh. <laughs> saya suka Lisa. nak tolong Cikgu. Haah. -ha. Baik, minta saya minta tolong Nisa nanti akan catat dekat mm -hmm. uh, kita punya jadual ni. Ya. Yeah. Uh, bahagian arus dan bahagian beza upaya. Beza Okey. Jadi kalau mm -hmm. saya kata kita mulakan dengan 0.1 arus, mm -hmm. okey boleh tulis 0.1 arus. Okay. Uh, macam tu eh. Okey, sebelum tu kita test dulu takut yeah, tak Cikgu. berfungsi. <laughs> okey, sebenarnya untuk pengetahuan uh, penonton Uh, selalu ada masalah eh berkenaan mm. dengan radas ni yeah. sebab uh, dia sensitif satu satu lagi dia uh, dia bergantung kepada penjagaan dia betul. kalau kita tak jaga dengan baik kemungkinan mm. berlaku pengaratan yang akan menjejaskan ketepatan eksperimen okay. tu ah, jadi dia tak baiklah ya eh. ya yeah, betul cikgu, maklumlah ada yang besi-besi yeah. tu semua kan takut berkarat nanti yeah. tak dapatlah oh. hasil yang kita mahukan saya saya hmm. lupa satu perkara yang yeah, saya saya lupa nak nak jelaskan. Mm -hmm. Kalau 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 ni yeah. kita tadi saya sebut cuma radas. Baik. Kan? Untuk menyambungkan radas tu dia guna apa? Guna wayar, cikgu, wayar clip. Yes, yeah. wayar clip. Nama penuh dia apa? Alamak. <laughs> Okey, tak apa. Clip buaya ke, cikgu? Clip buaya. Ya, yeah, betul. Ah, ha, clip buaya. Haiwan yang paling yang paling ada di darat dan di laut. Eh, di laut oh. di sungai. <laughs> Haiwan yang paling setia. Ya. Yeah. Ya, yeah. jika mm. di air. Jika di air lah. <laughs> ha. Kalau di darat lain macam. Lain macam. <laughs> Okey. Jadi kat sini kita ada klip buaya. Full yeah. name dia crocodile clip. Mm -hmm. Ah <laughs> itu full name dia lah kan. Tapi kita panggil uh, klip buaya saja. Yeah. Baik. Bila kita dah sambung tu kena pastikan mm -hmm. semua sambungan itu ketat. Mm -hmm. Ah ha, tak boleh ada longgar-longgar. eh. Kalau longgar, sebab kita menggunakan arus yang kecil. Baik. Ha, kena pastikan anak-anak um, pelajar-pelajar di luar sana kalau kita buat penyambungan pastikan penyambungan itu ketat dan sesuai. Mm -hmm. Jangan berlaku salah, ya. Yeah? Okey. So, kita boleh mulakan? Boleh cikgu. Sudah bersedia? Saya dah bersedia untuk mencatat ah, ah, semangat, hasil semangat. Saya suka. daripada kita punya uh, peralatan litar di sini cikgu. Ah, ini simple je. Ya, yeah, betul. Kita ada litar yang lebih yang complicated. Yang lebih complicated <laughs> lagi. Ini 3.1. Yeah. Ah, 3.1 ni dia ringkas sajalah eh. Mm -hmm. 3.2, 3.3 nanti lagi lagi Pelik. Ya cikgu. <laughs> baik. Okay. So kita mulakan. Saya setkan 0.1 eh. Saya switch on dulu. Baik. Ada arus tak? Okey, ada. Ah, ada naik. Nasib dia baik. Naik meter tu cikgu. Ah, okey. Jadi saya setkan okey, itu pun memang dah kita anggap sebagai 0.1 lah. Okey. So voltmeter saya tak nampaknya. Lah. Voltmeter Isab, pun 0.1 juga cikgu. Ah, 0.1 je. Boleh catatkan situ. Okey. Bacaan Mananya arus arusnya 0.1. Ha. Alah cantik je tulisan saya cikgu. Tak apa. Nampak dapatlah 0.10.1. Hmm. Okey. Okey. Okay, eh? Okey. Okey boleh Voltan dah okey okay. kemudian uh -huh. kemudian tadi kan kita kata rheostat ni kan tu, fungsi dia untuk mengawal arus yeah. sebab dia sama ada dia nak membesar ataupun mengecilkan rintangan yeah, cikgu. dia sekarang ni rintangan dia adalah maksimum uh -huh. saya setkan pada maksimum rintangan jadi arus yang yang uh, paling kecil yang uh -huh. boleh lalu dekat dia melalui dia ialah 0.1 kemudian uh -huh. saya nak adjust saya nak tambah lagi kepada 0.2 lah eh yeah. okey sebenarnya sebenarnya cara kita ambil bacaan ni tak tepatlah. Betul. Okey sebab sepatutnya saya kena setentang mata mm -hmm. bila bila pelajar-pelajar buat eksperimen ni kat mamal pastikan Uh, anda semua mata mesti berserenjang pada bacaan pada pointer mm -hmm. tu kemudian dengan skala dia okey kalau kita ambil mm -hmm. baca macam saya ambil baca yeah. sekarang ni dia tak tepat tapi sekarang ni nak tunjuk saja eh? ya yeah. iya ha okay. maknanya so, kalau saya saya berhadapanlah macam yeah, ni yeah, kena kena menghadap nanti kalau ha. kita menghadap nanti kita akan menghalang pandangan dia, pula dia, ha okey so saya nak menunjukkan uh, apa yang okay. berlaku di sini baik so saya adjustkan, sebab saya pusing kejap eh? ya yeah, iya baik Okay. saya nak adjustkan dia kepada 0.2 pula Okey. Oh, so okay. tengok eh 0.2. Ya. Yeah. Okey, cuba nisa baca untuk voltage dia ataupun beza keupayaan. Voltage dia pun 0.2 cikgu. Okay. Sama macam 0.1 tadi. Ya. Yeah. Uh, beza keupayaan pun 0.1. Okey, boleh ha. tulis. Ya. Yeah. Saya tulis ya dengan tulisan saya yang harap dimaafkanlah ni ya kawan-kawan di rumah. Ha saya boleh cuba. Ha. Okey, saya seterusnya yang ketiga eh. Tak nah, yeah, kita kita cepatkan sikit 0.2 okay. and then 0.3. Okey, saya upkan lagi arus ataupun saya kurangkan lagi rintangan pada rheostat, Baik. Maka arus akan bertambah. And then kita ambil bacaan pada voltmeter. Mm -hmm. Okey, bacaan pada voltmeter berapa? 0.3, cikgu. Okey. Boleh tulis? Boleh tulis. 0. Okey, untuk pengetahuan semua, kita perlu ambil bacaan sekurang-kurangnya 5 bacaan. Yeah. Okey, sekurang-kurangnya 5 bacaan. Mm -hmm. eh. uh, it, untuk peringkat SPM lah. Ya. Okey, seterusnya saya tambah lagi. Tambah lagi, cikgu. Tambah lagi sampai 5 dapat. 5 set bacaan. Eh? Ya. 0.4. 0.4. Okey, and then kita jadi baca dari situ. Jadi saya tu. baca voltage ni pun hmm. ataupun beza kopi ni pun jadi 0.4, cikgu. Ya. Dia mungkin mungkin hampir-hampir lah. Ya. Okay, sebab dia dia bergantung kepada sambungan yang kita lakukan. Eh? Ya. Seterusnya, 0.4 saya up lagi arus dengan mengecilkan rintangan pada rheostat. Mm -hmm. Okey, 0.5. Mhm. 0.5. 5. Dan mm -hmm. kita pun catat bacaan yang kita ambil daripada beza volt kepair voltmeter 0.5 juga cikgu. Okey. Malai. Cuma saya tersalah saya cikgu. Tak apa, dimaafkan. Aa, maklumlah dulu-dulu, cicik tak <laughs> jadi doktor, tak <laughs> jadi. <laughs> Okey, okay. uh, begitulah. Uh -huh. So uh, dalam keadaan kita buat ni ada beberapa perkara yang kita kena ambil perhatianlah. Ya, Okey, yang saya masukkan tadi ada segi penjagaan dia, uh -huh. uh, kelakuan kita dalam makmal dan semua perkara yang berkaitan dengan radas ni adalah Uh, berbahaya sebenarnya. Yeah, betul, Walaupun cikgu. kita menggunakan dua biji saja uh, bateri ini mm -hmm. tetapi dia boleh mengundang bahaya. Contohnya kalau ada gura-gurau, baling-baling. Mm -hmm. okay budak-budak sekarang dia pelik sikit yeah. pandai dia kan. Okay. Aktif cikgu aktif. Yeah. Ha, ha Mungkin di situlah kita dapat lihat uh, apa antara mm -hmm. tipsnya adalah memastikan pemasangan ketat tadi cikgu yeah. ada sebut berkenaan dengan pemasangan mestilah sesuai. Apa yang dimasukkan dengan pemasangan sesuatu cikgu ada okay. tak sesuai ke? ada yang tak sesuai. Ha -ha. Contoh dia ha -ha. kalau kita salah terminal, ya. bacaan akan jadi songsang. Oh. Ha, saya boleh tunjuk contoh. Ha -ha. Baik, eh. cikgu. Contoh eh, kalau saya songsangkan ini, saya ambil songsangkan a uh... Maknanya, apabila kita pasang klip oh. tu, kita kena pastikan kita pusing skru dia supaya uh, ketat ya. pemasangan klip itu tidak boleh longgar dan mestilah sesuai. Okay, kita tengok. Hmm. Kalau dia songsang, Kalau dia, songsang dia akan jadi bacaan dia akan terbalik. Oh. Okay. ini ini selalu berlaku. Dan dia cikgu-cikgu, uh, pembantu makmal, mm -hmm. pelajar kena sekurang-kurangnya dapat satu pengalaman. Uh, pengalamanlah. Ya, Okey saya cikgu. tunjukkan. Saya pun pernah juga dulu cikgu. Okey. <laughs> yang so, saya songsangkan terminal yeah. dia. Bila saya songsangkan terminal dia, mm -hmm. dia akan dapat bacaan yang berbeza. Nampak okay. tak? Dia akan pergi ke arah yang oh terbalik. Baik. Ha, saya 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 sengaja bawa apa ni voltmeter ni mm -hmm. sebab voltmeter ni dia ada fungsi negatif bacaan. Oh, baik. <laughs> sebenarnya kat sekolah kita dah tak pakai yang macam ni. Ya. Kita guna yang macam ni saja. Contohnya, mm -hmm. ha, contoh yang depan ni voltmeter yang ni. Yang diharapkan ini sayalah. Mm. Oh, ini yang terkini yang digunakan di Peringkat sekolah. Ah, hmm. baiklah. Lah. Jadi contoh macam kalau cikgu mm. naikkan rheostat tu saya nampak tadi mm -hmm. jarum voltmeter tu dia uh, mengundur ke belakang cikgu. Ya. Yeah. Uh -uh. Sebab dia dah terbalik kita dah songsangkan terminal tadi. Ya, yeah, itu okay. yang kalau, berlaku. kalau uh -huh. kalau kita tak nak berlaku macam tu, jika sekiranya mm. berlaku, eh uh, pelajar, pelajar boleh cek uh, check balik. Okey, mm -hmm. semak semula adakah sambungan itu sesuai? Ah, sesuai. Uh, sesuai. Mengikut pada carta ataupun uh, lita yang telah ditunjukkan. Mm -hmm. Kalau berlaku keadaan macam tu, cuba cek uh, jika ada uh, sebarang sambungan-sambungan uh, yang tidak ketat yeah. ataupun uh, tidak sesuai tadi. Okey, satu perkara saya nak beritahu juga Baik, sini. Uh, kita menggunakan dawai constant ni. Mm -hmm. Okey, jadi ada rintangan di dalam dawai ni. Mm -hmm. Ada rintangan di dalam dawai ni. Jadi di, di mana punca dia datang kat sini yang pertama, kemudian punca yang kedua di sini. Yeah. Dia keluarkan sini. Jadi tu fungsi untuk voltmeter ni, dia akan mengukur sejauh mana dia punya beza keupayaan. Oh, baik. Hmm. Nisa tahu tak beza keupayaan itu apa? Beza keupayaan ni. Sebelum ni tak sebut beza keupayaan Kita sebut bukan dia dia ada dia ada nama yang, dia ada nama yang, popular. yang lama, popular. Yang popular uh, ha. Voltan ha. Ya? Voltan. Ya. Yeah. Ha. Ha. kalau kita selalu sebut Voltan, mm -mm. kita tak sebut beza keupayaan Tetapi kalau kita belajar untuk lebih mudah fahami, mm -hmm. kita sebut beza keupayaan Beza Ya, yeah. sebab mm -hmm. tu bila saya sebut beza keupayaan semua boleh nampak. Mm -hmm. Beza keupayaan di antara rintangan ini. Ya. Yeah. Kalau tidak ada, apa yang berlaku? Kalau tak ada DIY ni, tak kita sambung jawai. terus. So, tidak ada beza kebaikan. Ya, Maka, bacaan pada voltmeter akan jadi? Kosong. Zero. Uhum. Kosong. Sifar. Jadi mudah aja sebenarnya konsep Se ni cikgu. Mudah saja. Kenapalah dulu masa sekolah saya rasa fizik hmm. ni susah? Sebenarnya mudah senang. saja. Fizik sebenarnya senang. Seronok, seronok. Yes. Ah, ha, seronok sebenarnya. Yang penting hmm. kita memahami dan yang penting bila cikgu ajar tu fokus. Okay, kalau hmm. melalui proses-proses PDPR, janganlah lari-lari kan. Walaupun cikgu tak nampak dia di hadapan kita tu tapi kita uh, berikan tanggungjawab sepenuhnya kepada pelajaran kita iaitu bila kita belajar kita betul-betul fokus dan lakukan segala aktiviti yang cikgu telah tunjuk kan hari ini saya belajar benda baru dan saya belajar kembali apa yang saya pernah belajar dulu ingat kembali diharapkan penonton-penonton di rumah setakat ini masih okey masih mengikuti dan masih fokus baiklah cikgu kita akan beritahu seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini didik TV KPM kasih kerana masih menonton Mahir di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan masih bersama dengan Cikgu Afandi dari SMK Datuk on Kuala Lumpur. Baiklah Cikgu, sebentar tadi kita dah lakukan eksperimen untuk melihat berapa arus, berapa beza keupayaan dan kita telah letakkan informasi ataupun hasil eksperimen di dalam jadual di hadapan ni. Tapi sebenarnya kita nak buat apa dengan jadual ni Cikgu? Hmm. Sebenarnya hmm. daripada jadual tu ya. kita tak boleh nak buat uh, um, rumusan betul. ataupun uh, hubungan keputusan jelah. Hmm. Saya tengok pun cikgu macam tak nampak. Tak nampak, ya, tak jelas, susah saya nak faham ha. cikgu. Ha. Jadi sebenarnya daripada eksperimen yeah. kita nak cari ataupun nak tentukan hubungan mm -hmm. di antara pemboleh ubah yang dimanipulasikan dan yeah. pemboleh ubah yang bergerak balas. Baik. Untuk pengetahuan semua, tadi kita mengawal arus elektrik. Mm -hmm. Itu adalah pemboleh ubah yang dimanipulasi. Dimanipulasikan. Okay. Dan uh, kita nak perhatikan apakah yang berlaku kepada uh, beza keupayaan. Yeah. Jadi kita sebut dia sebagai pemboleh ubah yang bergerak balas. Mm -hmm. Jadi kalau kita buat eksperimen ini, sebenarnya yeah. kita nak tentukan apakah hubungan dia. Yeah. Uh, sekadar kita tunjuk ataupun kita tulis pada mm -hmm. jadual, dia tidak uh, menampakkan Betul. hubungan tersebut. Mm -hmm. uh, jadi untuk menampakkan ataupun untuk menentukan nampak dengan lebih jelas yeah. apakah hubungan di antara pemboleh ubah-pemboleh ubah tadi, kita kena buat graf. Graf. O, oh, yes, ini ya. yang kita ada a, kertas graf di hadapan kita hmm. dan juga a, ada pen dan pembaris. Ah ya. ha, yang di rumah boleh terus sama uh, buat eksperimen, hmm. eh, buat eksperimen dah habis. Okay. Buat graf bersama-sama dengan kita boleh menggunakan cuba. hasil daripada eksperimen kita sebentar tadi. Okey, jom cikgu. Apa yang kita perlu lakukan? Okey. Okay. Sebelum kita buat graf tu, yeah. uh, kita kena pastikan dululah mm -hmm. kita punya uh, kita kena tentukan dulu yeah. apakah Uh, pemboleh, pemboleh ubah tadi baik. kena pastikan betul-betul mm -hmm. sebab apa sebab untuk membuat graf dia memerlukan kepastian tersebut yeah. kalau dia tersalah nanti graf tu akan jadi salah yeah. okey yang pertama sekali okay. pemboleh ubah yang kita guna adalah uh, arus mm -hmm. sebagai pemboleh ubah yang bergerak balas eh, bergerak sorry balas. Eh, yang dimanipulasi okey dia yang dimanipulasi jadi kita akan lukis dia pada paksi x paksi x baik okey mm -hmm. paksi x untuk pemboleh okay. ubah yang bergerak balas hmm. yang kita guna sekarang ialah beza keupayaan. Beza keupayaan. Kita akan lukis dia pada paksi Y. Jadi uh, paksi X dengan paksi Y itu sepatutnya pelajar-pelajar uh, sekalian dah jelas. Yeah. Okey, so tak perlu lagi cikgu nak tunjuk yang mana paksi X, yang mana paksi Y. Cuma kita nak buat ulang kaji sikit yeah. bagaimana untuk melukis garis itu. Okey, yang pertama sekali kita nak lukis paksi dulu. Okey. Okey, so kita dah ada paksi X dengan paksi Y kan? Ya yeah, betul cikgu. Itu matematik itu matematik ya. xy sekarang ni kita buat fizik tadi kita dah ada paksi i dan paksi v v ha, kita tak sebut xy lagi dah betul okey uh -huh. jadi sekarang ni yang pertama sekali kita nak lukis paksi okey untuk pengetahuan semua ya. uh, kita ada kertas graf ini standard eh yeah. standard seperti mana yang kita gunalah hmm. yang kita guna dekat sekolah dan kita guna dekat uh, apa awam yeah. okey jadi kita ada saiz macam ni ini saiz besar eh ini saiz hmm. besar yang sebenar A, A, A4 lah A4, A4. Yeah. A4 ini A3 yang telah dibesarkan jadi ada pelajar dia menggunakan uh, graf ni dia dia conteng ataupun digariskan pada bahagian bawah ni Okey dan dia akan garis pada bahagian tepi ni. Ya. Yeah. Nampak? Jadi ruang tu terlalu sempit untuk dia untuk dia tulis nilai. Ah uh, untuk labelkan, untuk label, itu uh, untuk menentukan skala-skala dia. Dia mm. sangat sangat uh, crowded nanti. Yeah. Sebab susah nak tulis. Jadi yang penting adalah kita kena pandai mm. untuk uh, mengagak ataupun menentukan luas kawasan tertentu. Baik, Contohnya cikgu. kat sini okay. yang yang paling disarankan ialah kita buat pada satu petak di atas. Mm -hmm. Mana paksi tadi? Yeah, paksi V dengan paksi I tu mm -hmm. kita buat di bahagian atas dan ini bahagian tepi. Mm -hmm. Jangan kita guna bahagian tepi sekali. Ya, yeah, maknanya Sebab kita ambil ruang sedikit ruang lah cikgu yes, kan. Yes, itu ha -ha. tujuannya. Jadi kita ada ruang yang cukup yeah. untuk kita tulis nombor-nombor di nanti. Baik cikgu. Okey. Okay, jadi kita buat dulu garisan X dengan Y. Okey, okay, saya tunjuk, Nisa boleh ikut eh. Baik. Okay, kita buat garisan garisan lurus garisan lurus x dan y lah mm -hmm. kita okay, apa nanti kita tunjuk okey okey kita ambil satu di atas tu okey dan kita ambil satu di tepi juga di tepi juga pastikan kita ambil ruang lah. ruang yang cukup ha, supaya macam cikgu Afandi jelaskan tadi untuk kita hmm. uh, tulis nilai-nilainya nanti yeah. label kepada graf ini okey hmm. so dia nampak hmm. macam lah. Ha, dia nampak lebih kemas ya nampak lebih kemas mm -hmm. ha, tunjuk yeah. oh, okey lagi cantik dia buat daripada saya okey tak apa eh okey perempuan kan eh. tanah adalah cikgu biasa je lelaki dia kasar sikit okey okey so kita dah ada paksi Baik. tapi ini tak lengkaplah eh Betul? paksi saja tak cukup dia kena bersama dengan uh, kuantiti fizik dengan dia punya unit dia okey ha jadi paksi x ataupun kita kata paksi mm -hmm. i tadi kita mm -hmm. kena tulis kuantiti dan uh, unit dia yeah, kita cikgu. guna kuantiti kita adalah Arus. arus. Kita tak perlu tulis penuh. Mm -hmm. Kita tulis, tulis simbol dia saja. Simbol sahaja. dia saja. Yes, simbol sahaja. Jadi kita guna I lah. I, I untuk besar. Arus. Mm -hmm. Yes. Simbol untuk arus I besar. Kemudian kita slash untuk tulis dia punya unit dia oh. ampere. A mm -hmm. besar. Ya besar. Ah, okey. Okay. Kemudian yang untuk a uh, paksi yang menegak itu mm -hmm. ataupun uh, Paksi v itu ya. ha, beza keupayaan kita tulis situ V besar, v besar. Ha, yes untuk mewakili uh, beza keupayaan kita slash dengan unit dia V juga V yeah ha, dia, dia special volt. Ha, ha. volt, yes so dia uh, voltan ataupun beza keupayaan mempunyai uh -huh. paksi dia macam tu okey ha. ni saya dah tulis uh, V Uh, vol, mm -hmm. uh, per voltan ataupun beza keupayaan nilai unit. unit dia V volt, v -Volt yes. yang di bawah I besar untuk arus A ampere untuk mm. unit dia ya yeah, betul okay. pandai ambil fizik lagi sekali dapat A ya yeah. <laughs> Saya akan banggakan okay. cikgu saya di sekolah. Ha, saya pun masih bangga dengan cikgu saya yeah. kan dengan pensyarah-pensyarah kita di universiti Betul, kan. Betul cikgu. Okey. Okay. Ini step yang pertama. Yeah. Step yang kedua kita nak lukis ataupun kita nak tandakan hmm. uh, skala dia. Skala, Jadi baik. skala tu mestilah ada beberapa perkara yang penting eh skala hmm. tu. Kita tak boleh sewenang-wenangnya, kita conteng saja tak boleh. Betul. Dia ada cara dia untuk menentukan. Okay. Yang pertama sekali kita kena pastikan skala kita itu adalah konsisten. Mm -hmm. eh, skala itu konsisten. Tak boleh sekejap kita tambah dua, yeah. sekejap kita tambah empat. Eh, tak boleh. Kalau kita hmm. tambah dua setiap skala, setiap skala tu akan tambah dua Beza dua, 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 dua dua dua. Yes, dua. yes. itu okay. masuk dia konsisten ya. Eh. Satu kau. lagi kita kena pastikan juga titik perpuluhan dia. Mm -hmm. ha, titik perpuluhan tu mestilah sama dengan spek yang ada pada alat pengukur kita. Baik Kalau cik. kita guna pembaris untuk ukur dia unit dia sentimeter. Betul? Kalau kita guna voltmeter tadi dia ada unit dia. Uh, dia ada a uh, apa tu unit dia volt volt, volt ataupun a uh, 0.1 yeah. dia punya titik perpuluhan. Mm -hmm. Okey, jadi kita tulis. Okey. Yang yang I ni senanglah sebab kita dah ada tadi 0.2 0.0.1 sampai 0.5. Okey, kita buat. Kita ukur, kira dulu mm -hmm. 1 2 3 4, okey tak cukup, okay. kita ambil kat sini yang saja. Kita ambil kat sini. 1, kita, kita 1 2 3 4 5. 1, 2, 3 4 5. 5. Okey. Okay. Kemudian kita tulis 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 Okey. Okay. Ah itu pasi, pasi arus mm -hmm. eh. Untuk pasi beza ko pula. Okey 1 2 3 4 5. Kita ada 5 bacaan. Mm -hmm. Okey kita boleh ambil dekat sini. Besar sikit. Yes okay. 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5. Ah okey okay. selesai. 2. Hmm, 0.3, 0.4. Okey oh. ah. Sampai betul-betul yes, sampai ke atas. Ha. Ah. <laughs> lepas tu kena kena kita kena atas lagi lah. Yeah, jangan okay. takut eh, jangan takut. Saya pun buat sampai hujung, sampai hujung juga. Yeah. So kita dapat macam ni. Ah uh, ha, barulah nampak kemas eh. Mm -hmm. Okey, lepas tu kita kena turunkan ataupun kita kena tandakan uh, bacaan lah. Yeah, koordinat Cikgu. dia. Okey. So koordinat kita senang. Ah ha, kebetulannya senang koordinat kita yeah. 0.1 arus 0.1 beza kepayaan. Mm -hmm. So kita kena buat tandaan pangkah kecil. Pangkah kecil. Pangkah ya? kecil dekat koordinat tu. Okey cuba tanda. Pada koordinat yang bertemu kalau yes. 0.1 dekat .1 sini tu. Ah ya. Ah pandai. Lagi okey. Okay. Okay. 0.2 dengan 0.2 hmm. di sini. 0.3 juga voltan dia 0.3. Mm -hmm. 0.4 bertemu di 0.4 juga dan hmm. 0.5 bertemu di 0.5. Ini kebetulan oh, okay. kalau kita dapat macam lah. Kalau yang dapat susah tu mungkin Cik. dia akan lari sikit ya. baik. Okey. Kemudian ah okay. oh, kita dah masing-masing dah, hmm. yeah, okay, dah ada plot test hmm. tu. Ya cikgu. Okey dah ada plot, ini kita panggil memplot graf eh? Memplot graf. Yes. kalau oh, lakar tu kita tak perlu buat pakai kertas graf. Baik. kita cuma ka je. Uh -huh. ha, sekarang ni kita ada kita ada plot kita guna kertas graf. Baik. Okey, akhir sekali, uh -huh. akhir sekali kita nak buat garisan graf. Okey. Ha, garisan graf kita kalau kita perhatikan, kita bermula daripada 0.1. Betul. Okey, cuba kita gariskan. Kita cuba, letak satu pembaris tadi, uh -huh. kita buat garisan yang menyentuh ataupun melalui semua semua, semua yang kita tanda pangkah tadi. Ya, yeah, yang kita plot semua tu. Okey. Kalau ya. tak kena, jangan paksa. Okey. Ha, kalau tak kena jangan paksa. Pastikan dia, kita dapat garisan yang terbaik. Okey. Okey. Dapat kan? Dapat cikgu. Jadi luruskan. Haah. Uh -huh. Okey. Ramai pelajar dia akan buat macam ni. Okay. cuba angkat tunjuk. Ah ramai pelajar dia akan buat macam ni. Okey, dia punya plot graf tadi garisan graf tu dia macam saja. macam tergantung je, je cikgu yes yes oh, apa ha. kan? so dia sebenarnya tak boleh biarkan dalam keadaan macam ni baik. dia kena mm -hmm. kita panggil kita kena buat extrapolasi oh, kita kena sambung okay. graf itu sampai dia menyentuh paksi paksi Yes. Okay. Ha, so kita ambil pembaris tadi balik mm -hmm. semula ha ini nak tunjuk ramai kesilapan yang pelajar buat terutamanya dalam kertas 3 ni akan macam ni je dah habis dah tak okey oh. sebab kita kalau tergantung macam tu kita tak boleh nyatakan rumusan dia baik cikgu ah ha, kita kena extra plate dia okay. sampai dia menyentuh part c okey so dia akan dapat macam ni adakah saya dapat oh. sama dengan cikgu ha, okay. ha, nampak terlihat geng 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 sama di sini okay, baik kena so, menyentuhlah part c ya yeah, kena menyentuh. dan kebetulannya kita dapat daripada part c kosong-kosong. Hmm, ataupun kita panggil hmm. asalan lah yeah. okey daripada origin eh daripada asalan tu kita dapat Okey, dan dia bersifat ataupun bentuk dia garis lurus, mm -hmm. okay, garis lurus. Jadi kalau garis lurus tu dia kita boleh katakan dia berkadar terus. Mm -hmm. Okey, apa maksud berkadar terus tu? Kalau Nisa tahu masih ingat? Berkadar terus dalam konteks. Kita dalam, konteks ya, dalam konteks fizik. dalam konteks graf ini. Banyak yang saya kena ingat kembali ni ha, cikgu. Tak apa, tak apa, kita belajar. Ha, ha. Ingat apa balik. Apa agaknya cikgu ya kalau ha. dia berkada terus maksudnya? Apa maksud dia berkada terus? maksudnya dia bergerak terus? Masuk dia, ialah ha, ha. kalau kita naikkan pemboleh ubah yang ya. dimanipulasi, maka pemboleh ubah yang bergerak balas pun akan naik akan juga. Akan naik juga. Ah ha, okey. So ha. kenaikan itu adalah setara mm -hmm. ataupun dia seragam. Baik. Mm -hmm. eh? Dia naik dan naik, naik dan naik. Kalau, kalau diturun diturun. Kalau yang ini naik dia tak akan Blasinit akan turunlah yeah, dia, dia akan, akan naik juga. sama naik juga. Ha. dan oh. dan dia mesti bermula daripada sifar. Bermula daripada ha. sifar. Kalau garisan itu tidak bermula daripada kosong ataupun sifar tadi, yeah. kita tak boleh kata dia bergerak terus. Okey, ha. nak okay. sekarang saya dah ingat dah. Tadi tiba-tiba dia tak terkejut kan. Nah sekarang ha. okay. saya dah ingat kembali bergerak terus hmm. maknanya apa boleh ubah dia apabila uh, apa arus dia naik dia punya voltan pun ataupun hmm. beza ko akan turut sama Naik. Jadi yeah. diharapkan yang di rumah setakat ini okey ya Buat aktiviti dengan kami Diharapkan keputusan yang anda dapat pun Secantik graf cikgu Dan semoga saya pun cantik juga tak cikgu Cantik Cantik mm. graf saya Kalau masa buat kan cikgu kan penting Untuk kita lakukan atau lukis graf tersebut dengan kemas Dan dilabel dengan jelas Baiklah setakat ini saya rasa banyak yang kita pelajari Dan kita akan beritahu seketika Jangan ke mana-mana kita akan kembali ke mahir Di Didik TV KPM kembali menonton Mahir di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan sebentar tadi kita telah pun plot graf kita cikgu. Hmm. Baiklah cikgu, tadi kita dah tengok kita punya plot uh, graf kita. Maknanya daripada graf ni kita dah dapat tahu pemboleh ubah kita cikgu kan. Ya yeah, ya. Yeah. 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 Kita dapat tahu mm -hmm. hubungan dia. Hubungan, hubungan pemboleh ubah antara pemboleh Baik. ubah pemboleh ubah tersebutlah. Baik. Aa. Jadi kita kata tadi uh, dia punya hubungan dia berkadar terus. Betul. Okay, so mm -hmm. bila I bertambah ataupun arus dinaikkan, mm -hmm. maka beza keupayaan juga akan bertambah. Ya. Okay. tetapi uh, untuk graf tadi dia tidak berhenti setakat itu saja. Oh, okey. Uh, okay. sebenarnya uh, lazimnya untuk uh, untuk uh, subjek atau pemata pelajaran fizik mm -hmm. ni, biasa graf tu kita akan tentukan dia punya Kecerunan. Kecerunan. Okay. Baik, so kecerunan oh. pun hmm. kita akan menggunakan kaedah yang uh, lazim juga. Yang hmm. selalu digunakan dalam subjek-subjek lain. Sama saja formula yang kita gunakan. Iaitu kita menggunakan uh, formula yang biasa kita sebut. Yeah. okey, Kecerunan sama dengan uh, Y2 tolak Y1 bahagi hmm. dengan X2 tolak X1. Tu. Hmm. So ada perubahan Y, kita bahagi dengan perubahan X. Baik. Dalam konteks kita pada hari ini, pada kali ini eksperimen kita. So kita tengok dari segi uh, perubahan uh, V lah. Mm -hmm. perubahan beza kepayaan kita bahagi dengan perubahan arus. Baik. Okay, jadi, saya nak uh, Nisa pilih satu koordinat. Okay. Yang mana? Koordinat kita kalau boleh, kalau boleh. Ha. Bukan kalau bolehlah, yeah. kita mestilah, mesti. Eh. Yeah. Kita nak satu koordinat supaya kita dapat buat segi tiga untuk tentukan keceronokan itu yang besar. Kalau tak segi nak yang kecil sangat kecil sangat. Ha cari koordinat yang mana yang lah, yang besar. Yang paling besar mestilah hmm. 0.5 cikgu. Yes, 0.5. Mm -hmm. Kita cari angka ataupun magnitude yang memudahkan kita. Betul. Jangan cari magnitude yang susah eh. Yeah. Sebab kita dah ada data tadi, kita ada 0.5 dan mm -hmm. 0.5. Jadi kita pilih koordinat itu. Yeah. Okey, so dalam ni kita akan tentukan koordinat. Tadi Nisa pilih 0.5 kan. 0.5 okay, cikgu. Okey, so saya ambil koordinat ni 0.5 yeah. dengan 0.5 dan then saya buat segi tiga 0.5 dengan kosong katakan. Okay. Jadi kita buat garisan ni. Ah ha, ini paling paling besarlah kita boleh buat ni. Eh. Mm -hmm. Dia tak semestinya sebesar macam ni. Dia boleh saja kita buat lebih besar daripada setengah garisan graf. Okey. Ah ha, kalau graf kita besar macam ni, so ini dah terlalu besarlah. Betul cikgu. Ah ha, ini besar ha. eh. So kita buat segi tiga mm -hmm. ha, segi tiga uh, kecerunan dia macam ni mm -hmm. supaya kita dapat tentukan kecerunan dia. Ya. Yeah. Okey. Okay, eh. Jadi kalau nak buat kecil lagi kita boleh guna yang lain lah pun boleh. Ya. Sebab 0.4 itu masih lagi lebih besar daripada setengah. Betul. <laughs> Okey. Hmm. Jadi kalau kita bandingkan, and then kita pun boleh kira hmm. dia punya uh, kecerunan dia menggunakan ya. formula tadi lah. Jadi kalau kita perhatikan di sini, di sini ada perubahan. Ini tak perlu buat sebenarnya dekat sekolah. Ya. Tapi ini saya nak tunjuk bagaimana ia berlaku ya. Perubahan v ialah 0.5 berlaku. Mm -hmm. Ya, yeah, perubahan air uh, juga 0.5. lima. Okey. So ini eh, ini yang saya tunjukkan. Ya. Yeah. Okey, kita ada uh, 0. so ada perubahan V kat sini mm -hmm. dengan perubahan arus dekat sini. Jadi kita nak cari, tentukan kecerunan graf ni, kita cari perubahan ataupun kita bandingkan perubahan pada beza keupayaan dengan perbezaan Uh, arus yang berlaku. Jadi kita boleh masukkan dalam formula kecerunan sama dengan perubahan V kita bagi dengan perubahan I. So kita dapat 0.5 kita bagi 0.5 kita dapat 1. Satu. Jadi kecerunan kita pada hari ini kita menggunakan dawai konstanten yang panjang dia macam tu kita dapat satu. Rintangan dia satu. Agak-agak apa unit dia? Rintangan. Uh, rintangan. Eh, Bukan. eh rintangan. Rin Rampere R. Okay, kita eh, guna simbol R uh, uh, untuk uh. resistance, yeah. untuk rintangan dan unit dia mm -hmm. adalah Om. Oh. Uhm ha, ha. tu. Oh, ya, yeah, yang ohm. bentuk macam tu. Ya. Yeah. Yeah. Ha -ha. Maka kita dapatlah buat kesimpulan, keputusannya yeah. di sini. Mm -hmm. Okey. Jadi ini menjelaskan bagaimana hukum Om terbentuk mm -hmm. dan di sini depan ni kita ada segitiga ajaib hukum Om tu. Yeah. Okey. Kalau kita gunakan simbol ini, mm -hmm. kita boleh uh, kita boleh tentukan persamaan persamaan yang kita nak guna sama ada kita nak kira V, kita mm. nak kira I ataupun kita nak kira R. Okey. Itu yeah. kita panggil segitiga ajaib hukum Om. Okey baiklah cikgu memandangkan kita mm -hmm. tadi dah melakukan eksperimen kita yeah. dah letak hasil kita di dalam jadual yang kita tulis tadi mm -hmm. dan kita telah plot graf kita apa kemahiran yang telah kita pelajari sepanjang hari ini cikgu Okey tadi kita dah belajar banyak benda yeah. termasuklah kemahiran bagaimana untuk mengendalikan alat radas termasuk mm -hmm. alat pengukuran yeah. yang saya bawa pada hari ini itu ammeter kita ada voltmeter, voltmeter kita ada rheostat untuk mengawal arus dan kita ada kabel-kabel wayar yeah. ni untuk kita pastikan sambungan dia itu mesti ketat, ketat dan se sesuai. sesuai. Okey. Okay, baiklah saya ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Afandi dari SMK Datuk On Kuala Lumpur. Banyak yang saya telah orang kata refresh dalam okay. minda saya. Diharapkan murid-murid di rumah mendapatkan input daripada mata pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih sekali lagi. InsyaAllah kita akan jumpa di episod yang akan datang. Jangan ke mana-mana. Kekal menonton saluran Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Bye. Bye.